ada minyak, ada susu, ada gula. Perlu jadi tak minyak eh. Kenapa tak nak buat ni? Nak bakar ni. Saya tak pernah apa? Kejap dia. Tak pernah cek berapa lama. Buka tengok apa dah masak. Saya ni dia kira kat. Kita banyak dulu. Kita kaya kita beli juga belah tu. Jadi tadi kita buat belajar. Kita nak kaya dalam. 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 Kita nak kaya dalam.